Assalamualaikum dan salam Sarawak Maju Makmur. Bersama saya Majidah Hamdan. Fokus utama Menteri Pendidikan Inovasi dan Pembangunan Bakal Sarawak, Datuk Seri Roland Sagawiin telah menghadiri majlis peneran 5 tapak projek Program Transformasi Luar Bandar RTP di Siburan, Serian dan Tebedu pada Jumaat. Majlis peneran tapak projek RTP di daerah Siburan menyaksikan penyerahan 2 tapak projek, iaitu projek menaik taraf Dewan Serbaguna Kampung Tebuan Rabak dengan peruntukan berjumlah RM100,000 dan projek membina dapur memasak biro Perkumpulan Wanita di Kampung Ritoh Mawang berjumlah RM50,000. Manakala di Serian pula, Ahli Dewan Undangan Beri Adun Tarat itu menyaksikan penyerahan tapak projek membina gelanggang futsal di Kampung Mungkuk Kopi yang melibatkan peruntukan RM200,000. Pada sebelah petang pula, beliau telah menghadiri majlis penyerahan tapak projek RTP di daerah Tebeduk di mana sebanyak 2 tapak projek telah diserahkan melibatkan projek membina pondok dan stor di tanah Perkuburan Katolik dan Anglican, Kampung Semaru dan Kampung Bukit Nenas serta projek menyiapkan bangunan pusat gerakan pasukan bomba sukarela Kampung Senah Rayang yang masing-masing berjumlah RM60,000. Di Konstitusi Bukit Kota pula, kesemua 56 kampung termasuk Rumah Panjang dijangka akan menikmati kemudahan asas sepenuhnya menjelang 2025. Di Malam Menteri Industri Makanan, Komuniti dan Pembangunan Wilayah Sarawak Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail berkata, pada tahun ini Kerajaan Sarawak akan memberikan lebih tumpuan kepada pembangunan sama ada dari segi fizikal maupun pendidikan. Ke arah itu, katanya Limbang juga akan merasai kemajuan tersebut dengan pelaksanaan pelbagai projek dan inisiatif untuk memastikan kesinambungan pembangunan di kawasan berkenaan. Beliau berkata demikian kepada media semasa mengadakan lawatan kerja ke 7 kawasan projek RTP Dun Bukit Kota di Limbang baru-baru ini. Projek-projek yang dilawati adalah Dewan Kampung Pengkalan Rejab, Dewan Kampung Kelapa Mawar, Dewan Kampung Bunga Abai, Dewan Kampung Mengatai, Dewan Kampung Ulak, Gelanggang Futsal Kampung Binjai dan Dewan Kampung Telaha. Adun Bukit Kota itu memberitahu beliau amat berpuas hati dengan proses pelaksanaan kesemua projek tersebut yang mana ada di antaranya sedang dibina dan hampir siap. Kebanyakannya ada di bawah RTP, tapi juga ada juga di bawah PMR, projek Parlimen, dan juga ada juga projek yang terus daripada jabatan-jabatan seperti DID dan sebagainya. Tapi kebanyakannya memang daripada projek RTP lah, sebab kita mempunyai peruntukan yang konsisten setiap tahun bagi setiap dun. Diberi peruntukan 5 juta dan ini kita agih-agihkan kepada keseluruhan kampung bagi kita. Manakala Timbalan Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak, Datuk Snowdan Lawan telah mempengerusikan sesi libat urus lot tanah hak adat Bumi Putra NCR yang diadakan di bilik mesyuarat pejabat daerah Pantu. Sebanyak 20 kampung yang diwakili oleh tuai rumah masing-masing dijemput hadir pada sesi tersebut bagi mendengar taklimat yang disampaikan oleh Penguasa Jabatan Tanah dan Survei Sri Aman, Michael Sen Yisin. Turut disampaikan dalam sesi tersebut adalah penjelasan mengenai tanah yang ingin dibangunkan di kawasan Pantu. Datuk Snowdan yang juga Adun Balai Ringin kemudiannya berkesempatan meninjau Kampung Jengok dan Kampung Semawak bagi mengetahui status projek RTP yang telah dilaksanakan di kampung tersebut. Beliau turut melawat rumah rehat pejabat daerah Pantu, klinik kesihatan Pantu dan perpustakaan Pantu bagi mengetahui keadaan fasiliti yang sedia ada dan keperluan yang perlu ditambah baik. Laporan seterusnya, Timbalan Menteri Pengangkutan Sarawak Datuk Dr. Jarif Susil telah meluluskan dana projek kecil luar bandar MRP sebanyak RM100,000 kepada Pertubuhan Meninggikan Akhlak Cihokor. Perkara tersebut diumumkan beliau semasa menghadiri majlis makan malam sebenar sambutan ke-27 tahun persatuan tersebut di Dewan Serbaguna Cihokor, Siburan pada Jumaat. Dalam ucapan ringkasnya, Datuk Dr. Jerib yang juga Adun Mambong memberitahu persatuan tersebut telah memainkan peranan penting dalam usaha membantu masyarakat Cina di sekitar kawasan Siburan, Tapah dan Beratok. Selain itu, beliau memberitahu bahawa pihaknya akan membantu pertubuhan tersebut dengan mendapatkan dana tambahan dari Unit Hal Ehwal Agama-Agama Lain UNIFOR bagi pembangunan rumah-rumah ibadah bukan Islam di negeri ini. Dalam pada itu, Ahli Parlimen Puncak Bonyo, Datuk Willy Mongin turut meluluskan dana projek mesra rakyat Parlimen sebanyak RM20,000 kepada pertubuhan tersebut.
Sekian edisi tengah hari bersama saya Majidah Hamdan. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal UKAS dan Sarawak.my dan UKAS channel di YouTube. Sebelum mengakhiri berita UKAS edisi tengah hari ini, saksikan paparan video mengenai visi Primer Sarawak 2030 Revenue Engineering DBOS and Development Funding. Hashtag Saluran Informasi Rakyat. Salam UKAS. Visi Premier 2030 Revenue Reengineering, DBOS and Development Funding. Kerajaan Sarawak mematuhi pelan yang bertanggungjawab dari segi kewangan untuk memastikan negeri ini lebih selamat, terjamin, berdaya tahan dan makmur. Di bawah pelan ini, sebahagian besar peruntukan telah ditetapkan untuk pembangunan infrastruktur seperti jalan raya dan jembatan, pelabuhan dan infrastruktur sungai, khususnya di luar bandar, untuk program transformasi luar bandar, projek rakyat dan untuk program grid bekalan air Sarawak untuk kawasan yang mempunyai tekanan rendah di luar bandar. Penubuhan Bank Pembangunan Sarawak DBOS pada 3 November 2017 untuk menyediakan dana alternatif kepada pembangunan menggunakan model keuangan yang baru. DBOS ditubuhkan sebagai model pembiayaan alternatif baharu bagi Kerajaan Sarawak untuk membiayai projek-projek pembangunan. Ini termasuk segmen-segmen seperti ekonomi digital, pengangkutan awam bandar, tenaga boleh diperbaharui, minyak dan gas asli, pertanian moden dan infrastruktur. We have to complain all the time and do nothing for ourselves. With this reminder and with full hope for the future, I have the pleasure to launch Sarawak First and very own development bank, the Development Bank of Sarawak, DBOS. Thank you very much. DBOS memberi tumpuan kepada pembiayaan projek-projek strategik untuk mentransformasi Sarawak akan sentiasa mengenal pasti peluang dalam kewangan hijau dan mengamalkan objektif berkaitan alam sekitar, sosial dan tadbir urus ESG dalam perniagaan. Jumlah aset milik Bank Pembangunan Sarawak mencecah RM9.47 bilion dengan pendapatan terdahulu kira-kira RM130.5 juta setakat Oktober 2022. DBOS telah dilancarkan pada 2017 dengan modal berbayar berjumlah RM500 juta dari dana Rizab Sarawak. Visi Premier Sarawak Maju 2030.